Okay, assalamualaikum semua. Video kali ini kita berada di Alostar. Kita tahu Alostar ada banyak sangat tempat yang menarik untuk kita kunjungi. Tapi video kali ini kita akan terkai dua masjid yang sangat istimewa di Alostar ni. Masjid Al-Bukhari. Masjid Al-Bukhari yang terletak di Alostar, Kedah ini memiliki keindahan yang tidak dapat diungkap dengan kata-kata. Terutamanya, seni bina pembinaan masjid ini diinspirasikan dari masjid yang terkemuka di seluruh dunia. Masjid ini dibina sepenuhnya oleh Yayasan Al-Bukhari dan ditokohi oleh kesungguhan Tan Sri Syed Mokhtar Al-Bukhari. Dibangunkan di atas tanah seluas 4.4 hektar. Masjid Al-Bukhari mewakili impian besar Tan Sri Syed Mokhtar untuk mewarisi sebuah legasi yang bermanfaat kepada penduduk Alostar. Majlis pecah tanah telah dilakukan pada 15 Januari 1999 oleh Tun Dr. Mahathir Mohamad dan pembinaan bermula pada Mac 2000. Perasmian masjid ini disempurnakan oleh Keduli Yang Maha Mulia Tuanku Sultan Kedah pada 22 November 2001 bersamaan 6 Ramadan 1422 Hijrah. Masjid ini ditadbir oleh Jawatan Kuasa Pengurusan Masjid Al-Bukhari yang terdiri dari gabungan 3 pihak, iaitu pihak Yayasan Al-Bukhari, Jawatan Kuasa Karya Alul Malai dan pegawai masjid. Masjid ini dibina berdasarkan reka bentuk dari Timur Tengah. Ada 5 seni bina utama yang menjadi mercu tanda seni bina dari Timur Tengah. Yang pertama ialah mihrab masjid. Seni bina mihrab masjid ini dirujuk kepada seni bina zaman silam yang terdapat di makam Syekh Abdul Samad yang dibina di Natas, Iran dalam tahun 1306, iaitu 706 Hijrah di zaman Al-Khanid. Yang kedua, reka bentuk menara berdasarkan seni bina menara Masjid Nabawi di Madinah dengan ketinggian 47.92 meter dari paras tanah. Yang ketiga, seni bina mimbarnya diambil daripada replika mimbar yang terdapat di Masjid Qiblatain Madinah dan mimbar Mamluk di Masjid Qaibah, Kahirah, Mesir. Seterusnya, kubah masjid ini seni binanya diambil dari seni bina Masjid Shah di Isfahan. Dan yang terakhir, seni bina dataran khususnya kolam dan laluan air yang berbentuk geometri adalah berdasarkan seni bina yang terdapat pada makam Imam Al-Bukhari di Samarkand. Bagi siapa yang datang ke Alostar, jangan lepaskan peluang untuk singgah ke Masjid Al-Bukhari. Kerana kecantikan dan keunikan masjid ini menjadi tumpuan untuk orang yang datang ke Alostar akan singgah ke sini. Masjid Al-Bukhari membuka pintunya untuk solat 5 waktu serta solat Jumaat. Selain itu, pelbagai program tilawah dan kuliah agama diadakan secara berkala bagi yang ingin menghadiri pengajian agama. Kesimpulannya, Masjid Al-Bukhari adalah satu simbol nilai keagamaan yang tinggi dan membuktikan keharmonian serta nilai kasih sayang dan kemurahan hati yang ditunjukkan oleh Tan Sri Syed Mokhtar Al-Bukhari adalah satu contoh yang patut dicontohi.
Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, apabila mati seorang manusia, terputuslah daripadanya amalannya kecuali 3 perkara: sedekah jariah atau ilmu yang dimanfaatkan dengannya, atau anak yang soleh yang mendoakan baginya. Masjid Zahir. Sekarang ni kita berada di Masjid Zahir Al-Ustaz, Kedah. Sejarah pembinaan Masjid Zahir bermula pada tahun 1735, iaitu melalui tapak asal yang dibina dengan sebuah masjid yang dikenali sebagai Masjid Lama. Masjid Lama ini telah dibina di zaman pemerintahan almarhum Sultan Muhammad Jiwa Zainal Abidin II. Masjid ini pada asalnya ialah tapak pusara perwira-perwira Kedah yang berjuang dalam menentang Siam. Masjid ini telah dibina di atas perkuburan orang-orang Islam yang mati syahid semasa Siam melanggar Kedah. Seni bina Masjid Lama itu adalah seni bina Melayu yang berbumbung atap nipah dan diperbuat daripada kayu. Reka bentuk masjid ini seperti Masjid Kampung Laut di Kelantan. Masjid Lama hanya boleh dimuat ahli jemaah seramai 600 orang sahaja. Disebabkan penduduk yang semakin meningkat dan raja inginkan sebuah masjid yang cantik, maka kerja-kerja pembinaan masjid baru dijalankan dan Masjid Lama dipindahkan ke Alor Merah pada tahun 1912. Di samping pembinaan masjid, Sultan juga telah membina istana yang berdekatan dengan masjid, iaitu Istana Kuning atau Istana Pelamin. Konsep membina istana berdekatan dengan tempat ibadat kerana masjid merupakan konsep asas dalam sesebuah pemerintahan. Ia juga bertujuan memudahkan baginda Sultan berulang alik ke masjid setiap kali menunaikan solat. Tambahan, masjid adalah yang termasuk dalam elemen istiadat pertabalan diraja. Sebagai ibu negeri, masjid perlukan khidmat dari mufti dan kadi besar bagi menjalankan sesuatu perkara yang melandaskan hukum agama. Oleh itu, terdapat pertalian yang rapat di antara sultan dengan golongan alim ulama dalam merujuk sesuatu perkara. Jadi, masjid amat perlu didirikan berdekatan dengan istana sultan. Adanya Sungai Kedah yang berhampiran dengan kawasan masjid memudahkan penduduk di sekitarnya datang bersembahyang. Ini kerana sungai pada suatu ketika dahulu adalah alat pengangkutan yang utama di samping memudahkan para jemaah mengambil wuduk. Berdasarkan beberapa kelebihan yang terdapat di tapak asal, maka pada hari Isnin 11 hari bulan Mac tahun 1912 bersamaan 22 Rabiul Awal 1330 Hijrah, Masjid Zahir pun telah dibina bagi menggantikan Masjid Lama. Masjid ini dibina atas daya usaha yang teramat mulia almarhum Tunku Mahmud ibni almarhum Sultan Ahmad Tajuddin Mukarram Shah. Pada tahun 1912, masjid ini dikenali sebagai Masjid Diraja dan masjid ini secara rasminya telah dibuka pada tahun 1915. Pada tahun 1955, barulah masjid ini diiktiraf sebagai masjid negeri. Oleh itu, Masjid Zahir ialah masjid negeri yang pertama dibina di negeri Kedah. Seni bina Masjid Zahir ini mempunyai pengaruh Timur Tengah dan India dengan berlatar belakangkan tulisan-tulisan khat dan juga 5 kubah yang melambangkan 5 rukun Islam.
Masjid ini juga turut terinspirasi oleh Masjid Azizi yang terletak di Sumatera Utara. Ia merupakan peninggalan Kesultanan Langkat dan merupakan masjid paling cantik di Nusantara ketika itu. Masjid Zahid Al-Ustah ni adalah satu tempat yang sangat popular di Al-Ustah Kedah. Masjid Zahid ni juga adalah salah satu tempat tarikan utama di Al-Ustah ni. Masjid Zahid bukan sahaja sebagai lambang penyebaran syiar Islam, tetapi menjadi lambang keagungan dan kebanggaan negeri Kedah dan menyimpan banyak cerita sejarah. Kini, Masjid Zahid menjadi salah satu tempat pelancongan yang popular, bukan sahaja menarik pelancong di dalam negara, malahan menarik minat pelancong luar. Alhamdulillah, sampai di sini saja video kami pada kali ini. Jika anda suka dengan channel Selangkah Cerita ini, tolong like, komen, share dan subscribe. InsyaAllah kita jumpa lagi di next video. Assalamualaikum.